So macam mana kita nak tarik minat budak ni? Pertama sekali kalau tindakan guru dia memang kena rasa menjiwai uh, peranan murid sendiri. Sebab betul memang cabaran sekarang dengan dulu lagi. Sekarang lebih pada teknologi sebab murid dulu dengan murid sekarang lagi. Kita ada juga student tingkat satu dan dua masih gagal Pauh 20. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua orang. Selamat datang ke podcast kami pada hari ini. Saya Raihan Ashraf atau lebih dikenali sebagai Raihan selaku hos anda pada hari ini. Okey, jadi pada episod kali ini kita akan berbicara tentang satu topik yang sangat dekat, dekat, di dalam dunia pelajar iaitu isu motivasi dan penyebatan pelajar sekolah dalam aktiviti pembelajaran berdasarkan teori Vygotsky di mana teori tersebut menekankan pentingnya interaksi sosial dalam proses pembelajaran. Kadang-kadang, kita sendiri pun kita tanya apa yang sebenarnya mendorong seorang pelajar untuk teruskan semangat untuk belajar walaupun berdepan pelbagai cabaran dan bagaimana dengan persekitaran sosial seperti guru atau rakan sebaya adakah itu dapat mempengaruhi semangat itu ok sebelum itu saya memperkenalkan uh, uh, tetamu kita pada hari ini uh, nama saya Muhammad Azim Aziz bin Marizal uh, merupakan uh, guru kaunseling pelatih dekat SMK Methodist Tanjung Malim Okey, pengalaman cikgu Cikgu selama ni belajar dekat mana? Ha, saya pun sama juga dekat sini Saya pun masih uh, belajar di UPSI juga Dalam jur jurusan counselling Semuanya dah semester start lah Dah pergi praktikum Lepas ni nak pergi internship Sama je ha. Okey, cikgu Azim uh, Kita akan berbicara santai je pada okay. Poker kali ni Sebab kita nak tahu Seber sedikit pandangan cikgu hmm. Berdasarkan pengalaman cikgu Okey, apa hmm. melingarkan masa Mari kita membincangkan perkenaan isu tersebut. yang pertama cikgu, pada pandangan cikgu sendiri, apakah hmm. sebenarnya faktor utama yang membuatkan pelajar rasa bermotivasi dan semangat untuk belajar sebenarnya. Okey, uh, kalau kita cakap pasal semangat ataupun motivasi seorang murid ni dekat sekolah, sebenarnya ada dua benda. Pertama sekali dari segi dalaman dia dan lain satu lagi dari segi luaran dia. Kalau dari segi dalaman dia adalah faktor daripada punya diri dia sendirilah. Sebab dia minat ke arah benda tu. Contoh, kalau ada murid yang dia dah starting pada awal, dia rasa dia nak aa, jadi seorang doktor. So, dia masuklah dalam kelas sains. Dia try lah untuk nak ambil bio, fizik dan sebagainya. Benda tu dia minat. Dari segi faktor dalaman dia sendiri, dia ada tujuan dia sendiri. Aa, dia memang bersungguhlah untuk dapatkan benda tu. Kalau dari segi luaran pula, mungkin aa, disebabkan faktor orang-orang yang sekeliling dia yang bagi semangat dekat dia. Menjadikan dia inspirasi untuk dia. Contoh, anda kata aa, dia nak menjadi seorang aa, guru dan sebagainya. Mungkin ada role model dia menjadikan dia sebegitu. Mungkin atas faktor family, atau mak ayah guru ke. Kadang ada juga anak-anak nak jadi polis disebabkan tengok TV, tengok aa, apa ni, tonton filem dan sebagainya macam kalau tu polis macam apa, polis Evo dan sebagainya, benda Betul. tu mendorong orang dari segi luaran. Dan itulah boleh menyebabkan motivasi seseorang murid itu macam mana dia nak aktif dalam pembelajaran. Uh -huh. Tapi kalau cikgu rasa pula Apa yang membuatkan selalunya pelajar Atau murid tersebut Hilang semangat untuk belajar Okay uh, Pertama sekali kalau Pasal hilang semangat ni Sebab baru-baru ni ada lah macam Dekat sekolah ada yang Murid kita boleh nampak tau Yang aktif dengan pasif Kalau macam aktif ni Kita boleh nampak dia macam Bila kita tanya ke apa benda sebagainya Dia boleh nak jawab Dia bersemangat nak cakap Dan sebagainya Nak bagi pandangan apa semua Bila murid yang pasif ni yang macam kurang bermotivasi, kurang bersemangat dekat sekolah ni kita boleh nampak dia mungkin ada mengalami tekanan dalam hidup dia sendiri ataupun dia memang tak minat dalam benda tu ok kita ambil contoh lah uh, kalau uh, student sekarang kan uh, kebanyakannya macam dekat sekolah bila ditanya tanya-tanya, sekarang ni tengah iwasa tau uh, ujian akhir tahun sekolah okay. so lepas tu bila benda tu berlaku uh, bila dapat result dan sebagainya, mesti ada student yang macam ada yang semangat, ada yang tak yang semangat tu mungkin dia dapat A, dia dapat markah tinggi daripada apa, apa yang dia dapat tapi ada murid macam tak bersemangat langsung macam tengok result dia matematik, contoh ambil matematik eh sekarang ni kalau student bawah tingkatan 1, tingkatan 2 lulus untuk matematik hanya 20 je okay. ha. jadi total dia banyak dah? total okay. dia banyak so kiranya macam matematik hanya lulus 20 sahaja dah lulus dah tapi ada juga student tingkatan 1, tingkatan 2 masih gagal bawah 20, masih gagal so benda tu sebab dia tak minat kalau benda tu dia minat macam uh, matematik dan sebagainya dia minat boleh lulus dia uh, bersemangat lah kalau bila macam benda dia tak suka memang tak boleh nak paksa memang menjadi kata lah hidup dia lah oh, oh. hmm. itulah saya rasa kita sendiri pun kita jadi kita belajar sebagai nak jadi warga pendidik sebagai hmm. warga pendidik dan hmm. minat juga kan Betul? jadi macam soalan seterusnya sebenarnya hmm. saya rasa untuk kita cakap tentang bila badan pelajar. Kadang ada je pelajar ada dekat sekolah kan tapi hmm. dia tak join apa-apa. Dia tak terlibat per -per -per aktiviti contoh bersukan ke ataupun hmm. uh, kepimpinan punya badan pelajar ke. Hmm. Jadi cikgu bagi bagi cikgu sendiri lah. Cikgu rasa macam mana nak bagi kita bezakan pelajar yang sekadar hadir ataupun pelajar yang betul-betul aktif dalam pembelajaran. Uh, ni soalan ni saya suka sebenarnya. Sebab uh, bila melibatkan pelajar yang hadir dengan tak hadir ni, kita boleh nampak atau lah, dia dia datang ke sekolah hanya sekadar hadir untuk dia punya tanggungjawab dia sendiri atas perasaan mak ayah dia untuk datang ke sekolah kita boleh nampak ada yang budak datang sekolah dia datang dengan bersemangat contoh ha, macam kami aa, macam guru kaunselor kaunselor sekolah kan kami sentiasa kena ada berada kat depan pagar sekolah maksudnya sambut ketibaan murid-murid atas sekolah siapa dia orang bagi salam dan sebagainya kan kita boleh nampak kat situ macam contoh saya selalu cakap assalamualaikum selamat pagi semua kan cakap Lepas tu nampak lah kalau sudah macam jawab Saya cikgu, cikgu siap ke cikgu? Kita nampak aura orang. Bila dia murid datang muka pun lesu Macam penat, macam pergi sekolah macam tak mandi Kan? Lepas tu macam uh, kita boleh nampak orang ni macam Nak cukup syarat je datang sekolah Lepas tu tidur kat kelas Lepas tu bila time main, seronok lah Bila time belajar, tidur Bila kita cakap pasal melibatkan ilmu ha, Dia jadi kurang minat Sebab mungkin ke arah kita boleh nampak pelajar sebab tu kita ada nampak perbezaan bila lepas tingkatan tiga, -tiga, -tiga akan ada murid akan pilih untuk ke college vocational ada yang murid akan stay ataupun memang dia tak ada nak buat pilihan apa-apa terpaksa stay juga uh, so atas faktor tu lah juga macam macam tu kita nampak murid yang hadir dan yang hadir atas sebab tanggungjawab uh, semata-mata sebab uh, parents suruh dan sebagainya dengan murid yang yang bersemangat sebab dia ada tujuan tertentu uh, benda tu lah sebab kalau dari segi we got skill sendiri kan dia kata uh, benda yang minat ni adalah melibatkan macam mana kita nak tarik murid ni adalah segi kita punya Uh, belajar secara macam mana cakap bersosial lah. bila kita tak bersosial kita tak tahu macam mana nak tarik uh, minat pelajar ni benda tu yang akan berlaku sebab bila contoh macam baca kaunselor sendiri memang kita uh, sendiri kena tahu murid yang uh, nak belajar dengan murid yang tak belajar dan murid yang tak belajar ni sebab apa sebab dia beza tau kaunselor dengan cikgu-cikgu sekolah uh, cikgu-cikgu mata pelajaran guru fokus mata pelajaran cikgu kaunselor dia fokus kepada attitude murid, personality murid, dan punya masa depan murid so kita boleh tahu macam mana tindakan dia sendiri kita boleh tahu kalau dia tak bersemangat ke kita kena terus direct dengan dia okey kenapa hari awak hari ni awak okey ke sure. awak ada apa-apa yang uh, yeah. nak share dengan cikgu ke tak ada masalah dengan murid-murid ni -murid, kita tak perlu yang macam terlampau uh, macam nak cakap terlampau uh, profesional sangat dengan murid-murid ni kita kena menjiwai dia orang kita tanya je eh awak okey tak hari ni lesu semalam kau main lagi semangat hari ni tiba-tiba lesu lah kenapa uh, kita kena menjiwai dia orang so kat situlah kita nak tarik orang daripada yang hadir sekadar uh, atas tanggungjawab atau parent ataupun hadir untuk uh, diri sendiri, nak bersemangat untuk orang punya tujuan yang sebenar atas sekolah. Faham, faham. Uh. Bagi saya betul lah Cikgu. Bagi saya sendiri, kalau seorang Cikgu kaunselor ni dia kena kena ada sifat. Sifat memang dia kena join sekali dengan boleh se Betul. Sebut. Sebab, bagi saya kalau dalam cikgu dekat sekolah uh. Cikgu kaunselor ni dah uh, membawa peranan yang penting sebenarnya. Untuk betul ah uh, jadi segi mental health pelajar segi sangat hmm, betul betul okey jadi uh, macam cikgu tekankan tadi tentang hmm. teori Vygotsky cikgu ah uh, intelligence social ni sangat penting dalam pembelajaran hmm. tapi macam mana cikgu lihat peranan rakan sebaya dan guru dapat membantu tingkatkan motivasi pelajar melalui konsep teori hmm. uh, Vygotsky okay. kalau macam teori Vygotsky ni dia menekankan pembelajaran secara sosial lepas tu dia lebih kepada macam cerita dia bukan belajar yang macam hanya sekadar Contoh kalau cikgu-cikgu dulu ni pengalaman saya sendiri lah kan Mungkin awak pun pernah merasa sama juga Kadang-kadang cikgu-cikgu yang sebelum ni belajar tulis kat papan je Tulis kat papan, hmm. tulis panjang hmm. karangan, semua kena tulis kat kata buku Cuma ni sekarang ni mungkin disebabkan faktor pembelajaran kita pun dengan teknologi lagi dan sebagainya So macam mana kita nak tarik minat budak ni Pertama sekali uh, macam Okay kat sekolah uh, SMK Metodis sendiri Setiap kelas ada disediakan uh, TV CDP TV dan juga belajar dekat atas dia punya Papan tu je macam conteng kat situ, oh, lukis oh, situ Macam Smart TV dah ha, Smart oh. TV macam tu, lepas tu kalau bosan ke apa ke pasang YouTube Bagi budak semangat Sebab kita nak tarik, kita nak tarik pelajar, kita nak tarik murid dia orang Supaya dia orang tak apa ni, bosan dalam kelas Sebab dia macam agak susah juga benda ni Bila melibatkan Macam mana nak, nak dekat dengan jiwa dengan seorang murid Guru dengan apa rakan sebaya Kalau tindakan guru Memang kena rasa menjiwai uh, Peranan murid tu sendiri sebab murid dulu dengan murid sekarang lain. Kalau kita tengok dekat media sekalipun, banyak dekat isu sekarang pasal murid lah apa ni, masalah isu apa ni, kesihatan mental sendiri dan macam orang kata apa, generasi strawberry lah apalah kan. Macam tak boleh terima adapt dengan situasi sekarang. Betul, memang cabaran sekarang dengan dulu lain. Sekarang lebih pada teknologi. Kalau kita tengok macam orang kata, kat, uh, contoh kita ambil uh, platform TikTok. Kan banyak kadang ada yang cerita pasal apa ni, Uh, hubungan, masalah hubungan lah Apalah tulis ayat-ayat, jiwang lah apa benda Dia jadikan murid-murid ni kadang jadikan orang sebagai satu pendekatan orang punya jiwa orang tahu sebenarnya So dengan tiktok lagi dengan apa ni, couple dan sebagainya, benda tu suka untuk orang. So macam cikgu-cikgu ni, kena ikut juga trend terkini, ikut juga cara murid-murid uh, nak berkomunikasi dengan orang. Secara mudahnya sebab kalau uh, kita ambil sekarang ni, macam murid dekat sekolah SMK tadi sendiri, orang sangat enjoy, orang sangat mesra Tapi bila membakkan belajar, orang jadi macam kurang sikit Dan kita kena rasa macam Kena duduk kat tempat orang tu Kena bergurau-gurau dengan diorang macam Jangan terlampau strict sangat, kita Kena bersosial dengan orang banyak Banyak perkara Kalau dari segi rakan sebaya pula Jadi uh, rakan sebaya ni Lebih kepada mendorong lah sebenarnya Sebab bila rakan sebaya ni kita, Bila kita berkawan dengan orang yang ada tujuan Berkawan dengan orang yang ada matlamat hidup dia Itulah pergerakan yang perlu diikut sebenarnya Contoh ada murid yang tak menguasai dalam uh, mata uh, pelajaran matematik. So dia janganlah berkawan dengan kelompok yang tak ada bukan tak ada bukan tak pandai cuma kurang kurang rajin dalam untuk Uh, study matematik dan sebagainya kan So sebagai cikgu Kita kena menggalakkan murid ni Okay pergi kelompok ni Untuk belajar betul-betul uh, Macam tu lah lebih kurang Sebab bagi saya betul lah Sebab saya tengok kita Cara kita nak Pendekatan kita dekat murid tu sendiri Macam betul lah Macam guru-guru Memang Masing-masing uh, seorang guru ialah seorang yang membawa role model untuk murid-murid uh, Tapi rakan sebaya ni bagi saya sangat Dia agak bayar lah sebab zaman sekarang ni Macam contoh rakan A lah atau rakan B Kadang-kadang hmm. rakan A ni boleh bawa kita macam belajar kan Macam hmm. dia bawa murid-murid tu belajar Tapi rakan B kadang-kadang dia walaupun dia macam contoh dia orang budak kelas sepan Tapi sebenarnya dia sama juga dia jenis kadang melalut juga macam tu dia disebabkan atas faktor murid uh, tu sendiri juga sebenarnya Pilihan mana yang dia nak sebenarnya Betul. Adakah dia boleh terima yang uh, kawan A ataupun kawan B Kalau dia pergi dekat kawan A Macam mana dia nak bawa diri dia ke arah macam kawan-kawan yang macam tu macam banyak main Yang terlibat dengan sosial yang terlampau besar Kan macam dia nak adapt dengan pen ada punya akademik dia sendiri hmm. Kan so benda tu macam kena bagi tekanan lah pertama sekali dari segi Parent sendirilah kena main peranan benda tu Dengan sekarang ni yang macam budak dah phone 1 pun dah ada handphone, dah ada iphone Tapi hmm. dulu betul. phone 1 mana ada handphone lagi kan, kita ya, main santai lagi, lagi. Ha. so benda tu jadi macam uh, agak susah jugalah sebab terdedah dengan teknologi ni so memang kena parent lah, parent memang peranan nice. sebab guru pun betul, guru adalah ibu bapa dekat sekolah tapi yang tunjang utama adalah ibu bapa yang di rumah sebenarnya yang ha, menjadikan peranan penting lah untuk murid-murid tanya akhir sekali, cikgu boleh bagi satu pesanan tak untuk semua para pelajar dan murid untuk semangat dan penebatan dalam belajar bagi orang semangat ok, boleh semua Dia kalau kita rasa macam kita terbeban dengan sekarang kalau boleh janganlah sampai kita rasa nak berhenti kalau dari segi saya punya cikgu sendiri cikgu ada satu cikgu punya macam kata-kata semangat untuk cikgu adalah kalau penat, kita rehat tapi jangan mengalah sebab perjuangan kita ni masih panjang awak masih dekat dalam fasa sekolah lagi dan awak belajar sikit, itulah akan membuka jalan kita awak untuk masa depan akan datang Awak jangan rasa macam sekarang awak rasa rasa macam malas nak belajar Tak apa ke, teruskan, teruskan Awak buat jawab sebaik mampu yang awak boleh buat Janji awak keluar nanti jadi seorang, jadi seseorang manusia yang berguna Bukannya dah keluar sekolah tak dapat apa-apa langsung Tak tahu nak buat apa, last tahu awak tak tahu nak buat apa dengan ni Tapi at least, walaupun sekecil sekalipun, boleh bantu untuk masa depan awak Go, oh. dan carilah sekre yang elok Ni eh, janganlah terlampau terikut dengan FOMO sekarang ni Nak cakap sejuk bagai apa semua tak payah Awak boleh nak buat tapi untuk hiburan diri awak boleh Tapi untuk masa depan awak akan datang Fikirlah, fikirlah masa depan Sekarang kita dah hampir macam dah 2025, 2026 Macam Tapi saya pun awak akan tahu apa yang akan jadi dari awak eh, So ambillah hibah pada sekarang awak rasa Awak tak boleh nak go, kita teruskan dia Teruskan dia, jangan ikut cakap orang, buat je atas satu kemampuan awak sendiri okey jangan mengalah tau okey itulah kata-kata daripada cikgu Azim sendiri okey terima kasih cikgu Azim sebab hmm. sudi uh, bersama saya pada hari ini okay sebab so, sedikit minta maaf kalau lah saya ada salah silap ke yeah. semalam tu saya cakap okey okey okay, terima kasih semua yang menonton podcast kami pada hari ini semoga kita bertemu <coughs> lagi di lain masa assalamualaikum dan selamat sejahtera bye. bye.